TV KPM Hello, Assalamualaikum. Apa khabar semua yang sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama saya si Irfan Syahmi. Kita dalam sukses SPM 2021, Pecutan. Jadi hari ini kita akan sama-sama belajar mengenai mata pelajaran Grafik Komunikasi Teknikal. Ah, Okey, dan bersama siapa hari ini? Pastinya akan ada seorang guru yang akan bersama Irfan hari ini. Kalau tahu siapakah beliau, jom kita saksikan terlebih dahulu video Profil Guru. Bersama saya sekarang Cikgu Nur Fatihah. Assalamualaikum. Apa khabar Cikgu? Waalaikumsalam. Hai, cantik Cikgu hari ini. Baiklah. <laughs> semestinya dalam program kita hari ini, kita akan mempelajari mata pelajaran grafik komunikasi teknikal. Ya, betul. Nampak menarik mata pelajaran ini. Tentunya mereka ini akan mengambil perperiksaan pada tarikh 29 Mac 2022 20, tarikh terakhir untuk calon-calon SPM kita. Jadi sebelum kita mulakan cikgu, okay. mungkin cikgu boleh berikan sedikit strategi bagaimana calon-calon kita ni untuk mendapatkan markah maksimum. Ah. Okey, nak dapatkan makam maksimum tak susah sebenarnya Tak susah, ha, okey Tak susah, nak tahu macam mana senang ke susah ni kita tengok nanti ah, <laughs> Rahsia lagi, rahsia Rahsia lagi, rahasia, tak, rahasia, tak rahasia. apa kalau macam itu Apa kata kita mulakan dengan segmen yang pertama Untuk menerangkan kepada calon-calon mengenai format kertas ini Silakan cikgu Okey Silakan Okey Selamat sejahtera selamat pagi untuk semua eh selamat tengah hari untuk semua semua murid-murid. Jadi hari ini kita ada pecutan uh, SPM 2021 bagi mata pelajaran grafik komunikasi teknikal yang mana kod kita adalah 3771 stroke 1 kerana dia adalah kertas 1. Okey. So sekali bagi kamu kita bagi overview ataupun pengenalan kepada mata pelajaran jadi grafik komunikasi teknikal ni kita ada dua kertas yang wajib diambil oleh semua calon grafik komunikasi teknikal SPM 2021. Jadi untuk kertas yang pertama 3771 stroke 1 merupakan kertas bertulis yang akan diambil pada 29 hari bulan Mac 2022 jam 2.30 petang. Ha, jangan lupa ha, untuk jangan kita lupa. pergi ke sekolah dan ambil mata perjalanan tu. Ya, kunci jam siap-siap. Kunci siap. Siap. Okay. jam siap-siap. Okey, manakala kertas 23771 stroke 2 merupakan tugasan projek ataupun kerja kursus yang telah dilakukan oleh murid-murid pada uh, pada tahun lepas iaitu 2021 semasa mereka berada di tingkatan 5. Jadi uh, saya bagi tahu lah untuk kertas 1 uh, mengandungi 15 soalan subjektif. Okey subjektif. Kemudian kita ada 5 soalan lukisan. Okay, itu untuk kertas satu yang akan diambil pada 29 Mac. Ha, dua kali dah bagi tahu ni, kot terlupa nanti kan. Okey, untuk kertas dua pula. Nah, okey, murid-murid telah melengkapkan tugasan mereka yang mana mereka telah membuat lukisan terbantu komputer menggunakan uh, soft uh, menggunakan perisian AutoCAD. Kemudian mereka juga telah melukis lukisan bangunan sebuah uh, kediaman, sebuah rumah satu tingkat. Kemudian mereka juga telah melengkapkan lukisan perpaipan bagi kediaman yang telah mereka lukis. Jadi untuk kedua dua kertas ini bila dicampur nanti markahnya adalah 100 peratus. Okey. Jadi untuk wajaran kalau tengok saya tulis kat situ ada 70 dan juga 30 bermaksud untuk kertas satu membawa markah 70%. Peratus. Betul. Untuk kertas dua 30%. Peratus. Jadi rata-rata saya yakin murid-murid di luar sana yang mengambil subjek ini pastinya dah, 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 tahu dah markah untuk kertas dua mereka berapa. Aa, saya rasa mungkin 25 ke 30%. Ha, betul. Tinggi ha, Tinggilah tu cikgu ting eh. Tinggilah. Jadi ha. kalau untuk lulus Aa, kita perlukan 10% sahaja. Kalau 30% dah ada, kita perlukan 10% sajalah. lah. Tapi saya yakinlah murid-murid kat sana tak nak lulus. Mesti nak A, cikgu. Aa, mesti nak cemerlang. Mm -hmm. Jadi kalau nak cemerlang, nanti kita tengok macam mana Baik. nak dapatkan. Kalau tak, 69, 70. Ah, okay. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Nanti cikgu akan kongsikan kepada kita semua. Saya akan kongsikanlah bagaimana cara nak mendapatkan 69 ataupun 70. 70. Okey? Okey, Kemudian kita tengok kepada format pentaksiran. Okey, untuk kertas satu sahaja, Okey di sini instrumen kita lah bersifat subjektif yang mana murid akan menulis jawapan lah jenis item adalah respon terhad maksud respon terhad ni mudah nak faham Jawapannya itu saja uh -huh. tak boleh jawapan macam-macam okey macam mana jawapan macam-macam nanti kita tengoklah detail di bahagian A lah okey kemudian bilangan soalan ada 15 soalan yang wajib dijawab tidak ada pilihan untuk bahagian B pula ada 5 soalan wajib wajib juga okey okay tempoh ujian 2 jam 30 minit sahaja. Walaupun macam banyak soalan, 2 jam 30 minit sahaja. Ya. Kemudian wajarannya adalah 70% untuk kedua-dua bahagian. Dan cakupan konteks maksudnya apa yang masuk? Ni murid-murid suka tanya. Cikgu, aku masuk, aku masuk. Betul. Ha yang masuk, apa yang awak belajar tingkatan 4 dan juga tingkatan uh, 5? Semua lah kena baca maknanya. Ha, tak semulah dia tingkatan 4 dan tingkatan 5. Ah uh, okey, okey. Tingkatan 5. Ha okey. Kalau baik, semua baik. nampak banyak dan berbal. Jadi kita nampak macam tak banyak kan? Ha tingkatan 4 dan tingkatan 5 sahaja. Okey, nampak okay. sikit sikitlah. Nampak sikit kan? So great. Okay. Okey, so itulah format pentaksiran untuk pengetahuan murid-murid lah. dan hmm. uh, untuk pengetahuan juga bakat-bakat murid yang tingkatan uh, tingkatan tiga sekarang mungkin nak ambil kan. Uh, jadi inilah kita punya format pentaksiran. Baik okay. cikgu, terima kasih atas penerangan mengenai format kertas grafik komunikasi teknikal dan mereka ini akan ambil pada 29 Mac nanti. Jangan lupa macam cikgu tadi, kita kunci jam siap-siap okey. Dan sekarang ni kita nak berhenti berehat seketika kembali selepas ini di Didik TV KPM. Jumpa anda selepas ini. Didik TV KPM Kembali bersama kami di Didik TV KPM semasa hari ini kita sedang pun belajar ataupun ingin menguasai mata pelajaran grafik komunikasi teknikal dan untuk di segmen kali ini kita akan diterangkan oleh cikgu mengenai teknik menjawab soalan bahagian A dan juga enam contoh soalan yang akan diberikan tips dan juga panduan. Kalau macam itu cikgu, jom kita mulakan. Okey, kita akan mulakanlah untuk bahagian A bagi kertas 3771 strok 1. Okey, untuk bahagian A. So kita uh, peringatan mesra untuk murid-murid saya nanti, murid-murid di luar sana yang akan mengambil uh, subjek ini. So pertama sekali untuk bahagian A sahaja gunakan pen hitam atau biru. Ha, jangan guna merah, kelabu, ungu, jangan guna ya. Uh -huh. Okey. Galak saya galakkan awak gunakan uh, pen hitam atau biru, okey. Uh, elakkan menggunakan pensel sebab kadang-kadang pensel ni tak nampak jawapan Betul. dia. Okey. Kemudian tulislah dengan jelas menggunakan tulisan yang boleh dibaca oleh semua orang. Ha, bukan awak seorang je boleh baca ya. Pastikan tulis dengan jelas. Kemudian pastikan ejaan kamu betul. semak sebab kita ada masa nanti ya. Kita ada masa kamu semak ejaan tu betul-betul. Jangan terlalu kejar masa atau panik sangat. Kemudian tulislah jawapan pada ruang yang akan disediakan. jangan tulis di luar ruangan atau di bawah atau di tepi atau di belakang kertas. Tulis pada ruang yang telah disediakan. Okay, so ini adalah peringatan mesra untuk murid-murid di luar sana. Okay, so kita tengok contoh soalan yang pertama. So dekat sini dia katakan uh, rajah menunjukkan logo salah satu institusi kepiawaian di Malaysia. Saya pasti murid-murid tahu dah bila nampak logo ni logo apa. Okey. So logo ini kalau kita tengok kan uh, kata tugasan dekat situ adalah nyatakan. Okey. So respon adalah respon terhad yang mana jawapannya itu sahaja. Dalam buku teks memang ada jawapan ini sahaja. So jawapannya adalah Institute Piawaian dan Penyelidikan Perindustrian Malaysia atau ringkasannya adalah SIRIM. Okey. Jadi kalau murid jawab Uh, jawapan yang pertama boleh diterima juga ataupun jawapan yang kedua pun boleh diterima. Okay, namun begitu, kalau murid menggunakan jawapan yang ketiga, as, uh, sirim menggunakan huruf kecil, mm -hmm. tidak dikira sebagai betul. Salah cikgu. Eh? Salah ha. kerana sirim itu adalah akronim, hmm. singkatan. Ah, okay. uh, contohnya singkatan. Sirim itu adalah singkatan kepada Institut penyelidikan ini dalam kepiawaian ini. Okay, jadi kalau menggunakan sirim di bawah jadi salah. Gega, okay, ini melibatkan bahasa lah pula kan. Okay. So, kita tengok kepada contoh soalan yang kedua. sekali lagi kalau kamu lihat kata tugasan dekat situ namakan. Namakan jenis sudut tersebut. Okey, pastinya murid-murid dah bersedia ni dah tahu dah sudut apa. Senang sangat contoh hari ini kan. Ha, <laughs> jadi jawapannya adalah sudut penggenap. Okay. tapi saya rasa mesti ada dalam hati murid-murid ada yang jawab penggenap. Ah, ha, murid-murid kalau murid-murid jawab ha, dengan perkataan pengenam sahaja dia akan jadi salah. Salah. Ha, sebab apa? Respon terhad. Betul. Itu, Itu saja jawapan, jawapan dia. dia. Tak boleh macam-macam. Ingat dekat situ okay. ya. Ha, pegang pada situ tak boleh macam-macam. Cikgu bolehlah terima tak? Boleh. Okay. Kita ha. tertinggal satu perkataan, dikira salah juga. Ya, betul. Hmm. Dia tak lengkap. Macam kita lah kalau panggil nama. Irfan, Irfan. Ha. Tapi ada banyak Irfan. Betul. Tak terima juga kan. Ha, kita tak pandang ni kan. Macam itulah ya. <laughs> Okey, so kita tengok kepada soalan contoh yang ketiga. Okey, dekat sini dia bagi gambar rajah sebagai bantuan. So dia bagi gambar rajah A e dan juga gambar rajah B. Okey. So kalau kita tengokkan x dengan y tu ditanya. Soalan ni kat situ kata tugasannya adalah nyatakan. Okey, nyatakan nilai sudut bagi x dan juga y. So x tu apa, y tu apa? Okey, uh, kalau bolehlah murid-murid kan ada sesiku set, jadi murid boleh letakkan sesiku set pada sudut x dan juga y lah untuk tengoklah Ha, itu untuk lebih tepat ataupun kalau tak boleh tengok agak-agaklah tengok eh ini macam x ni macam kecil. Hmm. Jadi aa, saya rasa murid pun dah familiar kalau x tu sudutnya berapalah. So tulislah sudut dengan betul dan lengkap. Okey, 45 darjah dan juga 60 darjah. Okay, apa kesilapan yang biasalah murid-murid saya lakukanlah. Ha, dia excited tu leh 45 60. Ah, tak ada simbol darjah. Pandai sebab tak ada simbol darjah jadi salah. Sebab respon terhad. Kita pegang dalam kepala kita, kita ya ingat respon terhad. Betul, -betul hari ini ya, saya ingat, respon ya, terhad. Jawapannya itu sahaja. Itu sahaja. Ah, tak siap. boleh macam-macam. Okey. So tak ada simbol terus jadi salah. Okey. Dah hilang dua markah rugi cikgu eh? Ya, dah hilang. Walaupun nampak eh sikit je ni ah. tapi dua markah. Tadi dah dua markah, dua markah. sudah hanya hilang semua. Simum, Macam semua. mana nak dapat maksimum tadi? Ah okey. Okay. So next kita tengok kepada contoh soalan yang keempat. Ini adalah lukisan uh, elektrik. Dia bagi kamu lukisan elektrik kemudian uh, dekat situ kalau kita lihatkan a uh, kata tugasannya sekali lagi namakan sahaja. Namakan alat lengkap dan alat tambah yang berlabel A, B dan juga C. Jadi kita tengoklah dekat dalam gambar, gambar ni. So A dekat mana, B dekat mana, dekat sini A, dekat sini B, dekat sini C. Apa A, B dengan C tu? Murid-murid ha, jangan tengok yang lain. Mungkin dia akan sahaja kelirukan. Okay, so A itu adalah soket 3 pin 13 ampere. Kemudian B adalah point pemanas air. Kemudian C adalah lampu pendel floor kembar. Okay, jawapannya itu. Ha, kalau tak percaya, buka balik buku teks tu. Masih ada masa lagi ni, sempat lagi. Okay kenapa jadi salah? Ini adalah antara kesilapan yang biasa dilakukan oleh murid-murid. Pertama, dia jawab soket tiga pin. Ha, kalau ikutkan kita belajar, soket tiga pin ada, ada tiga lah. Soket tiga pin... Uh, 13 ampere, 15 ampere. Ha, jadi kalau tu tulis soket 3 pin je tak lengkap. Ha, begitu juga dengan pemanas air dekat situ pemanas air dan juga poin pemanas air ada berbeza ya. Sebab dalam lukisan perpipe kita panggil pemanas air. kalau dekat sini kita poin pemanas air okay. untuk elektrik. jadi berbeza dekat situ. Kemudian lampu pendafor berkembar. Tadi kembar. Kalau tengok pun lampu penda 4 tu pun dah salah dah ejaan. Salah ejaan betul? Ah ha, tadi kita peringatan suruh Peringatan mesra? Yes, peringatan <laughs> mesra. Sebab penda 4 tu maksudnya lain dengan penda Floor. Betul. Ha, kemudian berkembar dan kembar tu pun beza maksudnya. Hmm. Nampak macam cikgu boleh lah terima. Ha, kasi -kasi ha, tak boleh. Dia, tak boleh. Respon terhad dik. Ah. macam tu ya. Okey. Kemudian kita tengok kepada soalan contoh yang kelima. Dekat sini, okey gambar ni lah gambar lukisan isometri, nyatakan kaedah P dan juga Q. So P itu dijawab kaedah empat pusat, kemudian kaedah koordinat. Okey. Ha, jadi elakkan menjawab empat pusat koordinat. Ha, baru saya nak tanya soalan ha. tu. Dan satu lagi kalau kita tengok kan koordinat tu dia sama ejaan macam bahasa Inggeris. Betul. Kan kalau bahasa Inggeris koordinat C O O R D I N A -E T. Okey. Kalau jawab dalam bahasa Inggeris, tapi depan tulis koordinat. Okay. Eh, sorry. Jawapan tulis kaedah, koordinat CEO. Kau feeling-feeling Malay-English itu yeah, okay. tak diterima. Re. Kalau koordinat method? Aa, boleh, boleh diterima. Boleh diterima. Tapi jangan pula koordinat Melayu. Okey. Tak boleh feeling-feeling Menglish. -feeling tak boleh. ya? Tak boleh, Aa, jadi sebab kita respon terhad sekali lagi, saya ingatkan kepada murid-murid. Kemudian, kita tengok kepada contoh yang keenam, Okey. Contoh ke-6 dia bagi kamu gambar rajah bantuan PQRSTU kemudian dia suruh kamu dekat sini kenal, kenal pasti. pasti kaedah penguraikan dengan menulis PQRS dan T ataupun U. jangan pula pergi gigih. saya tahu. Murid-murid yang cemerlang ni diingat ataupun murid-murid saya memang semua ingat. Ini bentuk kon ini silinder lah apa. Dia tulis. Dia tulis. Dia tulis. Dekat soalan suruh tulis PQRST dan U. okay jangan-jangan complicatedkan kaedah. Betul. Kita buka soalan sahaja. apa. Okey. So kemudian satu tips katakan kat sini kamu tengok markah dia berapa dua jadi jawapan dia perlukan dua sahaja Okey, tak perlu lah Kalau kita tengok kat sini gambar ajar dia ada enam jadi hanya ada dua jawapan sahaja ya so itu tips lah jadi kamu boleh jawablah p dan juga s hmm. okay tapi sebenarnya dekat kat dalam ni ada dua jawapan p dan juga r okay. p dengan r ni adalah pengurangan jajarinya jadi murid boleh jawab p ataupun boleh jawab r sahaja oh, salah satu salah satu Ha, tapi kalau nak jawab dua-dua, boleh. P, R. Mm -hmm. ha, tapi jangan jawab ha, salah satu salah. Okey. Jangan jadi salah. Contoh tadi jawapannya P, R. Yeah, betul. Murid ni jawab P, Q. Ha, jadi satu salah jadi salah. Okey. Ah. Tapi cikgu, kalau jawapannya adalah pilihan, tapi kita tak letak koma, betul ke ah, salah? Boleh kita terima lagi kot. Kot. Ah. Saya pun tak tahu. <laughs> Saya pun tak tahulah nanti kan. Kotlah oh. kan. Ah, tapi kita jangan bermain ah. dengan ah, orang kata jangan memperjudikan nasib kita. Ah, jadi kita pastikan jawab benda yang betul sahaja. Hmm. Ah, kalau tengok markah dua, bagilah satu markah sahaja. Satu jawapan sahaja. Okey. so itu adalah cara-cara untuk menjawab pada bahagian A e, macam mana nak dapat 69 ha? ataupun 70 tadi. Okey. Okay, Itulah caranya. Maknanya kalau kita dapat soalan respon terhad ni, mm -hmm. itu sahaja jawapan yang anda perlukan. Jangan tambah dan jangan kurang. Mm -hmm. Okey. Dan anda juga perlu pastikan juga anda tulis jawapan itu dengan lengkap. Kalau tidak markah akan ditolak dan juga anda akan kerugian. Siapa nak bagi markah lebih-lebih juga. Yang paling penting anda kena fokus dan jawab betul-betul. Baiklah, sekarang ni kita nak berhenti berehat seketika. Saya akan jumpa anda selepas ini. Kita berehat terlebih dahulu. Didik TV KPM. Terima kasih kepada penonton yang setia bersama kami di Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Fatihah. Hari ini kita sedang pun dapatkan panduan dan tips untuk menjawab kertas satu. Grafik komunikasi teknikal. Okey, kalau tadi kita dah pergi kepada bahagian A dan sekarang kita akan sentuh pula bahagian B dan juga cikgu akan terangkan kepada kita empat contoh soalan lukisan. cikgu, jom kita mulakan. Okey, sekarang kita tengah kena -teng -teng tarik nafas dalam sebab bahagian B ni Aha. yang paling besar sebenarnya markah dia okay. untuk uh, kita punya uh, kertas satu lah kemudian kita tengoklah apa peringatan mesra saya pada murid-murid kat luar lah. So pertama, gunakan pensel. Untuk bahagian B gunakan pensel yang sesuai. Kalau ikutkan kita ada garisan binaan dan juga kita ada garisan objek. Jadi perlukan dua pensel. Namun begitu, kalau tak ada lah dua pensel, kita kena kita guna satu saja pensel boleh. Tapi pastikan awak tahu lah macam mana nak buat garisan binaan, macam mana nak buat garisan objek, nak membezakan dia ya. Yang kedua, peringatan saya, lukis menggunakan alat aa, lukisan yang betul aa, Beli banyak-banyak kan Beli mahal-mahal Jangan tak guna Kita gunakan sepenuhnya Dengan cara yang paling betul Kemudian Jangan padam garisan binaan Ini yang penting lah Jangan padam garisan binaan yang kamu buat Apa-apa garisan binaan yang kamu buat Biarkan je Dia, dia terpapar kan? Sebab tu kita ada dua jenis garisan pensel Untuk membezakan aa, garisan objek Jawapan awak dengan gaisan binaan. Sebenarnya kalau yang betul-betul awak buat, awak akan nampaklah perbezaan dia. Kemudian yang terakhir sekali lah, lukis dalam ruangan yang telah disediakan. Jangan guna kat belakang kertas ataupun kat mana-mana tempat lain ya. untuk soalan itu, gunakan bahagian yang, yang, dia bagi tu. Okey, so kita tengok kepada soalan contoh pertama bahagian B. Okey, so dekat sini merupakan soalan uh, dekat sini soalannya 10 markah. Okey, semua tidak semestinya saya dekat sini saya bagi lah tak semestinya soalan sepuluh markah ni uh, gambarnya begini kan. Uh, dia boleh jadi macam-macam soalan. Boleh jadi tangent, boleh jadi apa-apa topik. Uh, cuma yang ni kita tengoklah contoh. Okey. So kita tengok contoh dekat sini lukiskan semula pun contoh dengan menggunakan kaedah ge uh, geometri. Okey, kedudukan baru AF uh, seperti ditunjukkan. Okey. Tips dekat sini kalau nak menjawab soalan, uh, ini semuanya soalan poligon lah kita panggil kan. Soalan poligon pertama, awak kena kenal pasti. Segi tiga apa yang terlibat? Segi tiga ada banyak. Segi tiga puncak, segi tiga sama kaki, segi tiga tegak. Kemudian, segi empat apa yang terlibat? Segi empat pun ada banyak. Ada rhombus, ada segi empat tepat, segi empat sama. Kemudian, poligon apa yang terlibat? Kita ada pentagon, hexagon, Uh, kita ada dua lah yang untuk dilukis. <laughs> Kalau nak tahu kena banyak heptagon ada, dekagon ada. Tapi untuk dilukis ada dua lah, pentagon dengan heksagon. Okay. Yang kedua, kena pasti maklumat. Ini murid-murid selalu abaikan yang mana dia nampak gambar, mm -hmm. dia tak baca soalan dah. Hmm. Okay? Murid mesti baca soalan sebab dalam soalan tu dia akan bagi tahu kamu clue-clue -clu dia lah. Okay. Right. kat sini dia bagi tahu clue dia A, B, C, D, E, F, G ke benda lah. Dia bagi tahu kat situ. Kemudian tengok pada soalan dia bagi awak clue. Dekat sini kat dia bagi tahu separuh hexagon. Yang ini pentagon. Ha, so dah tahu dah poligon apa yang terlibat. Kemudian dia bagi kat sini oh ini kalau tengok kan ini adalah segitiga. Segitiga sudut puncak. Ha, kan? So kita ada tiga lah. Kita ada tiga jenis segitiga uh, sudut puncak, ada hexagon separuh dengan pentagon. Okey, so lepas awak dah tahu, dah baca semua dah faham, ...barulah awak mula melukis. Okey. So, uh, nasihat saya... ...jangan pernah tinggalkan kertas itu kosong saja. Baik. Okey. Kita kena dengki kepada pemeriksa-pemeriksa itu pemeriksa mm -hmm. nanti. Jangan bagi dia kerja senang. Oh, dia ha. nanti tanda kosong, kosong, kosong. Kita bagi dia kerja sekal sikit. Okey, macam mana? Untuk murid-murid yang kurang yakin... ...saya tunjukkan macam mana nak buat. Okey, nampak je kat sini nak buat apa ya. Okey, kita bila nampak je segi tiga. Tadi segi tiga ada dekat sini. Betul. Okey, segi tiga kat sini. Bila ada segi tiga saja... Pertama orang kena buatlah bahagikan garisan itulah. Hmm. Okey. So bahagikan garisan tu ini kita bahagikanlah garisan AF ni kepada dua dapat titik tengah ni nampak ni. Titik tengah dapat ni. Kemudian saya buat ah hexagonullah sebab dia mula pada AF. Jadi hexagon tu kita tahulah hexagon ni sudutnya adalah 60 darjah. 60 Sudut luarnya adalah 60 darjah. Ha, senang dah cerita dia. Dah tahu dah ambil je sisi kuasa awak 60 darjah gariskan sahaja. Kemudian, ah, dia tahu dah DE itu dia bagi 20. Ah, kita pindahkan saja ukuran 20 tersebut. Kemudian tadi saya kata segitiga dia mesti kena bahagikan dulu garisan. Mm -hmm. So you bahagikanlah garisan B dan juga D tu, okey. B dengan juga D untuk cari titik tengah dekat sini. Okey, kalau awak nampak ini ada titik tengah ni. Titik tengah ni, okey dekat sini kalau melibatkan sudut puncak, okey titik sini dekat sini tolakkan 90 tolak dengan x. X ni merupakan merupakan sudut puncak yang diberi. Okey. So bila dah tolak dapatlah sudut dekat sini 30. Ha ini yang saya refer kepada sinilah. Ha, kepada notes kat situ. Okey, yeah. kemudian buat uh, buat bulatan dan akhir sekali lengkapkan uh, mengikut ukuran yang telah diberikan. Okey, mengikut ukuran yang telah diberikan dan last sekali kita buat pentagon. Uh, pentagon uh, step dia kita mula-mula kena buat garisan tengah jugaklah. Sama juga garisan tengah kepada AF, kemudian buat bulatan. Okey, kesimpulan untuk untuk poligon segitiga dia bermula dengan bulat tai. Ha, ah itu kesimpulan yang pertama lah. Okey, so kita pergi kepada soalan contoh yang kedua melibatkan tangent. Ha, uh, tangent ni mula-mula suka buat. Hmm. Sangat suka buat. Okey, so uh, untuk buat uh, soalan tangent, apa yang perlu kamu tahu? Yang pertama, garisan tangent. Garisan tangent apa yang terlibat? Kemudian bulatan tangent. Kita ada bulatan tangent, uh, bulatan bertemu bulatan dekat luar. Itu macam kepala Mickey Mouse. Bulatan bertemu bulatan dekat dalam itu macam gambar petai. Ha guys, mula kita Baik. ada elit, ada parabola dan juga JX. JX ni yang paling misteri dan takut sekali. Ah okay. uh, murid-murid dia takut dengan JX lah, tapi sebenarnya senang saja kalau tahu. Okey, kemudian yang uh, yang seterusnya saya nak ingatkan garisan normal mesti dilukis. Murid-murid selalu kesilapannya tak lukis garisan normal. Kita tengok contoh yang ni. Untuk murid-murid yang kurang keyakinan jangan tinggalkan kosong. Pastikan awak buat sesuatu buat kat sini. Uh -huh. Nak buat macam mana? Kita mulakan kalau tangent mulakan dengan bulatan yang ada kedudukan. Dekat sini kalau awak tengok, ha ni bulatan yang ada kedudukan. Bulatan yang ada kedudukan. Ha mana satu lagi? Ha ni. Okey. Jadi awak cari kedudukan dulu. Jadi awak boleh nampak dekat sini. Ha kita buat yang ni. Jadi bila kamu dah lengkapkan yang ni sahaja, walaupun nampaknya sikit tapi markahnya dah ada dekat situ. Dah berapa cikgu markah kat sini? Ah ha, sini lebih kurang tiga tak silap saya lah. Tiga sayalah. dah ada dah. Ha. Okey. Ha tiga kat markah dah. Ah, ha, sekurang-kurangnya kamu tak adalah biar dia kosong. Okey. Kemudian tangen seterusnya yang saya galakkan kamu buat sebab dia mudah adalah tangen bulatan bertemu bulatan lah. So dekat sini kita ada ha ni saya biasa gelar dalam buku saya tangen uh, J tergantung. J tergantung. Dia tak ada pusat. Okey, J tergantung. Ah. Jadi awak kena tahulah bulatan bulatan kat luar ke bulatan kat dalam. Okey, so ni melibatkan bulatan dekat luar dengan bulatan dekat dalam. Ha, so kalau awak nampak ini bulatan dekat luar, ini adalah bulatan di dalam. Ha. Itu yang dimaksudkan dengan ha, kepala Mickey tu. Kepala Mickey Mouse tu. Ha, ni. Okay. Ha, tu. Okay. So, J30 dengan J60, J60 dan juga J6, uh, J25. 25. So, dia akan jadi dekat sini. Okay. Garisan ini, okay, sorry. Garisan ini dengan garisan ini jangan lupa lukis. Sebab kamu lupa lukis nanti, markah kamu tak ada nanti. Okay. Ini namanya garisan normal. Mesti dilukis, Baru jumpa D dan juga E. Okey. Ini untuk murid-murid yang kurang yakin. Okey. Murid-murid yang dah terlebih yakin. Ha. Teruskan kerja awak. Buatlah ellipse. Okey. Buat ellipse. Dan diakhiri dengan tangent garisan. Okey. Tangent garisan dekat situ. Alright. Ah. Kemudian last sekali baru buat JX. Yang susah ni. Macam yeah, mana Ya, dia Yang dia susah buat. ni. Macam mana nak buat? Yang pertama. Tips dia adalah kamu tengok JX tu kita ada dua titik dekat dalam JX ni ada titik G dan juga F. Hmm, betul. Okey, kenal pasti G dengan F tu dua-dua dah tahu ke tak kedudukan dia? Kalau kita tengok kan G kita tahu kat mana kedudukan dia. Sebab kita dah siapkan ni. Oh, dah jumpa G dah. Ada tak F kat dalam ni? Tak ada. Belum lagi. So maksudnya F tak tahu kat mana. So bila tak tahu, kita kena gunakan kalau kita panggil biasa kaedah N lah. So kaedah N tu kita kena guna mata angin lah semua tu lah. Jadi ini cara untuk memastikan lah kamu mendapat markah yang secukupnya. Okey, yang pasti jangan tinggalkan kosong ya. Okey, ini adalah contoh untuk tangent. Mula dengan bulatan yang berkedudukan bagi yang kurang yakin. Kemudian sambung kepada tangent yang uh, tu, J dia tergantung, tak ada mana-mana pusat dia. Okey. So kita tengok kepada bahagian uh, B soalan contoh yang ketiga. Ini melibatkan soalan pandangan tambahan. Uh, sekali lagi saya ingatkan, murid-murid sila baca soalan. Sebab kalau tengok kan gambar ni kalau tak perasan, dia akan tengok eh ni ortografi. Confident pergi jawab ortografi. Jadi salah dia. Jadi baca soalan ya, dua pandangan unjukkan pandangan tambahan. So tahu ini adalah soalan pandangan tambahan. Kemudian butiran terlindung tak perlu dilukiskan. Okey dekat situ. Untuk murid-murid yang kurang yakin, jangan tinggalkan kosong. So, macam mana nak mulakan dia? Mula-mula, okey, so, mula-mula kena kenal pasti dulu pandangan tambahan ni jenis apa. Kemudian kedudukan satah rujukan. Kena awak tentukan. Dan last kali, ini yang paling penting. Biasanya saya galakkan, labelkan bucu-bucu bagi memudahkan awak uh, nak tengok nanti. Dekat gambar dia nanti. Okay? So, uh, kita buat garisan unjuran. Bagi murid-murid kurang yakin, kita buat dulu garisan unjuran. Daripada pandangan sisi, buat ke pandangan hadapan. Kemudian daripada pandangan hadapan, unjurkan kepada garisan X1, Y1 ni. Okey, garisan unjuran adalah serenjang dengan satah tambahan. Ini yang saya kata serenjang tu 90 darjah. Okey, daripada x1 y1 tu tarik 90 darjah. 90 darjah ya. Sini pun 90 darjah. So awak buat yang ni saja untuk murid-murid yang kurang yakin, awak buat yang ni saja dah ada makar dah. Baik. Ha, dah ada makar dah. At least you have something then nothing. Okey. So macam mana nak teruskan? Okey, kita teruskan kepada bahagian-bahagian yang rata dahulu. Bahagian yang rata yang tak melibatkan lengkung lah. Uh, sorry, ha, lengkung. Iaitu lengkung tu kalau awak nampak dekat U, B. Kalau awak nampak kan, T, D tu adalah bahagian lengkung. lengkung. Betul, eh? ha, yang lain tu semua bahagian yang rata kita panggil lah. Satah rata lah. Okay, so kita mulakan dekat situ. Ha, kita bahagikan dekat situ. So, bila kita dah melabel, kita mudah nampak. Ni dekat mana, ni bahagian mana, ni bahagian mana. Alright? So, bagi, bagi memudahkan awak lah. Kemudian, kita buat satu lagi tipsnya adalah buat satu-satu. Jangan garis semua benda. Bila awak garis semua, awak akan end up dengan ni garis siapa ah? Ha, dia keliru. Ha, ah, keliru. So you bahagikan dulu. Okey, saya nak buat bahagian ni dahulu lah contohnya. Okey, awak settlekanlah bahagian tu dulu kat sini. Lepas kemudian sambung. Okey, nak buat bahagian ni pula. Buat kat situ pula. Okey? Jangan garis. Sebab apa? Kalau awak garis-garis semua, dia saya tunjuk awak ya. Ha, so ni ending dia lah. Ha, ni nak buat Ini ni dah saya lengkapkan semua bahagian yang rata. Kemudian kita nak masuk kepada bahagian uh, lengkung dia. Jadi untuk bahagian lengkok, tipsnya adalah pastikan awak bahagikan bahagikan uh, lengkung T ke pergi I ni kepada tiga bahagian. Okey, kepada tiga bahagian. So ni yang pertama saya dah bahagikan. Okey, nampak garisan hijau tu, saya bahagikan, saya dapat dua titik. Sebab apa? Satu dekat depan, T pergi I. Kemudian U pergi B. Ha, tengok balik pada objek So kita ada dua titik dekat situ. Kemudian yang kedua saya bahagikan kepada dua. Ha, sini saya saya tak nak buang masa, so saya gunakan garis PQ ni je. So tarik belakang, so dapat titik yang kedua dah. Saya dapat dua titik automatik. Ha, kemudian yang ketiga saya bahagikan garisan tu kepada yang ketiga, kemudian dapat titik dan akhir sekali saya lengkapkan garisan. Okey, saya lengkapkan garisan. Dekat sini lengkung pastikan awak melalui titik-titik yang ada. Sebab apa dia bukan macam matematik, tak apa dia boleh lari sikit, ya, tak boleh. Kalau graf kan. Ha, ah, nah. kalau graf boleh kan? Okey, untuk grafik komunikasi teknikal tak boleh. Dia kena tepat. Kena Sebab lalu dia, semua titik-titik yes, tu. Dia G2. Okey. Ha, ah, dia cantik kan gunakan French curve lah. Okey. So, ah, kalau awak tengoklah, kalau awak mula soalan dengan menggaris-garis-garis-garis, ah macam itulah guys, awak banyak-banyak. Hmm. Ah, kalau awak tak mulakan ah, awak tak memulakan satu persatu, awak akan end up dengan Ui bergaris garis ni memang. Tu yang awak akan jadi Uh, jadi, lost. Tak tahu Kira, ke mana-mana. Nanti kita ah. tak tahu mana satu uh, bentuk ah. yang sepatutnya kita buat. Ya, yeah, betul. Okey. So, itu untuk pandangan tambahan. Dan contoh yang keempat kita nak tengok adalah uh, lukisan oblik. Okey. Sekali lagi, jangan tinggalkan kosong. Kita mulakan dengan... Uh, pertama, pastikan awak tahu ke, uh, jenis lukisan oblik yang telah diberikan. Kemudian, uh, sudut paksi surut boleh jadi sebarangan sudut. Okey. So, mula-mula pastikan buat bongkah. Bila buat oblik ataupun isometri, mulakan dengan bongkah. Bongkah ni rujuklah pada ukuran yang telah diberikan. Okey. Kemudian mulakan dengan pandangan yang paling depan sekali. Dengan objek yang paling depan sekali. So kita mula dengan yang depan kalau kita tengokkan gambar separuh bulatan. Kemudian kita move kepada yang kedua. Okey, kita move yang kedua. Kita nampak dekat situ dengan ukuran siap-siap. Okey. Ha, dekat sini kita melibatkan lengkung, eh, no, sorry, lengkuk sahaja. Kemudian kita akan move kepada yang ketiga. So oblique ni sebenarnya mudah sahajalah. Sudut dekat sini sebenarnya sebarangan sudut boleh 45, boleh 30, boleh 60 sebab hmm. dia oblique. Ha, cuma kena pastikan dia adalah jenis oblique apa. Kalau oblique kabinet maksudnya paksi surut, ha, ni paksi surut dia ni perlu dibahagi kepada dua. Ah ha, baca soalan elok-elok. <tinyetid> <yet> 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 Yang penting ya. Ha okay. so untuk bahagian B inilah cara-cara nak menjawab pastikan baca soalan betul-betul mm -hmm. jangan tinggalkan soalan tu sebab murid-murid memang suka dia tengok gambar oh dia dah tahu soalan uh. apa ha jadi kalau tak baca memang akan jadi jawab Salah. Salah. Okey, Cikgu. Terima kasih atas penerangan untuk segmen kali ini. Banyak sangat tips yang diberikan oleh Cikgu dan panduan untuk kita mendapat markah yang maksimum. Tapi kalau ada yang terlepas, jangan risau. Anda boleh tonton kami kembali di saluran YouTube NTV7, Didik TV, KPM. Okay? Dan sekarang kita nak berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini di KPM. TV, KPM. Bertemu kembali kita di Didik TV KPM dan di segmen ini kita akan teruskan dengan pembelajaran mengenai aplikasi lukisan elektrik dan reka bentuk ruang dalaman bagi kediaman. Kediaman siapa? Mungkin kediaman untuk calon-calon SPM 2021. Okey. Jadi kalau cikgu pun dah bersedia, anak murid dah bersedia, jom kita mulakan dengan segmen yang seterusnya. Okey, tadi tengok kita dah tengok empat uh, contoh uh, di bahagian B. So kita seterusnya kita akan sambung kepada masih lagi dalam bahagian B. Cuma saya akan tunjukkan kat sini adalah aplikasi lukisan elektrik dan juga reka bentuk ruangan dalaman. Okey. So kita tengok yang pertama contoh aplikasi lukisan elektrik. Okey. Uh, soalan uh, untuk lukisan elektrik ni biasa uh, markanya di sini adalah 15 markah. Jadi untuk soalan ini, dia akan berikan kamu lah jadual, jadual yang mana dia akan menunjukkan dekat mana uh, dekat mana alat tambah dan juga alat lengkap yang perlu diletakkan. Okey. Untuk soalan ini, dia menguji kamu untuk melukis simbol. Ah mm -hmm. uh, tadi melukis garis-garis-garis, sekarang kita tenang sikitlah. Simbol sajalah. Jadi dekat sini murid mesti hafal simbol. Mungkin simbol dia kat sini ada yang mengelirukan sebab ada beberapa ada beberapa yang mirip-mirip kepada lukisan paek. Ah jadi dekat situ dan murid-murid kena hati-hati dekat situ ya. Okey, so bila dapat jadual pastikan kamu fahamlah jadual dia diberikan berapa unit yang dia nak kemudian dekat mana ruang-ruangan apa untuk diletakkan alat tambah dan juga alat lengkap. Kemudian di bahagian catatan jangan kamu abaikan sebab dalam bahagian catatan ni ada ada clue juga. Ha, jangan tanya saya apa clue je, tu? apa clue. ha, dekat sini ada clue. Itulah ha, punya, itulah clue. Itulah clue dia nanti. Okay. Dekat dalam paper awak tahu awak tahu awak seorang yang tahu clue dia apa. So dekat sini kita nampak Swiss dua hala, clue dia dekat situ. Ha, kemudian kita ada pemalap lampu. Maksudnya ada dimmer. Ha, Swiss dimmer. Kemudian ada ha, kat sini dia kata kawal satu Swiss. Ha maksudnya dekat sini uh, dua unit downlight dia ada dua lampu okay. tapi dikawal oleh satu Swiss saja. Okey itulah clue-clue yang kamu tak boleh terlepas pandang. Sebab biasalah murid-murid dia excited campur dia nervous campur mungkin soalan uh, nak jawab pun masa dah nak habis. Uh, jadi jangan abaikan catatan. Okey so ini kita saya tunjukkan kepada murid-murid contoh Nak menjawab soalan yang diberi tadi. Okey so uh, kalau nampakkan soalan ini senang dia nak jawab. Sebabnya kalau soalan ni sebenarnya macam aa, makanan kacang lah, kacang lah, macam bagi bonus mark kepada kamu sebenarnya. Tapi, tapi ha, aa, dia juga boleh aa, jadi killer, killer hmm. question. Sebab apa? Ada beberapa kesilapan yang boleh membawa kamu kepada aa, aa, kepada markah kamu kurang lah. Okey, so kat dalam kamu dah lengkap gambar ni, pastikan beberapa perkara ni awak ambil tahulah. Yang pertama, jarak antara alat tambah dengan dinding adalah pastikanlah 1 ataupun 2 mm maksimum. Ah 1 1 ataupun 2 mm tu kecil sangat. Kalau terlebih kenapa cikgu? Kalau terlebih ha. dia jadi dia akan tolak markah lah dekat bahagian kejuru juru pelanan. Ha. Maksudnya kamu buat pelan contohlah. Okay. Kamu buat pelan ni adalah untuk dibaca orang lain. Sebab kita tak pergi beritahu Oh, kena letak kat sini Tak, tak Kita nak buat plan tu Kita nak orang baca Kalau kita letak kipas tu Ke kanan sedikit Hampir dekat dengan tingkap Orang yang pasang tu Akan pasang dekat dengan tingkap ah, Dia akan berdasarkan plan yang kita buat Ya, betul Sebenarnya apa yang awak lukis Itulah yang akan diterjemahkan oleh orang Jadi, untuk lukisan elektrik ni Bila kita nak lukis Pastikan jarak antara Alat tambah ataupun alat lengkap tu Jaraknya 1 ataupun 2 mm Daripada dinding itu melibatkan benda-benda yang kena attach kat dinding lah. Mm. Ha, kalau benda-benda macam kipas siling ni memang kat tengah-tengah rumah. Ha, bukan pada dinding. Kecuali kalau kipas dinding. Okey. Itu tips yang pertama. Kemudian yang kedua. Okey. Pendawaian sempurna. Garisan tidak terputus. Maksudnya, kalau murid-murid boleh nampak garisan dekat sini. Walaupun dia macam L. Mm -hmm. Dia tak putus. Dia tak boleh macam ni tau. Garisan ha, macam tu. Ha, ini oh. salah. Ha, ini kena betul lah. Ini nampak tak dia putus kat hujung tu. Betul. Ah, dia tak ah, boleh putus tak kat boleh putus, tu. Tak boleh tak boleh putus okay. kat situ. Itu yang dimaksudkan sebagai pendawaian yang sempurna. Jadi bila awak salah kat situ, dia salah lah putus kat situ. Salah ni jawab awak. Eh, kalau saya pun mungkin saya akan terlepas pandang cikgu. Sebab ah. kita dah buat garisan putus-putus. Tapi dekat bawah tu hmm. kena sambung. Ah, ha, kemudian dia kena mesti sambung juga dekat ah, dekat alat tambah dan juga dekat suis. Ah, ha, nampak dekat sini. Ha, kalau tengok, kalau ni tu tak sambung tu. Ha, jadi salah. Salah. Okay. Ha salah eh ya, kat sini ya. Okey. Kemudian tips yang seterusnya kalau untuk soalan elektrik, pendawaian kipas siling, ah ha, ini biasa murid buat silap lah. Disambung pada alat tu kipas. Yang ni yang ni. Ah, ha, kipas siling. Ah uh -huh. ha, dia istimewa. Dia tak sambung pada swiss. Dia sambung pada alat to. Okay. So, alat to regulator lah. Ha, okey. kawan kampung, kampung saya panggil regulator. <laughs> okey. So dia sambung <laughs> pada regulator, dia tak sambung pada swiss. Tapi murid-murid selalu buat silapnya, dia sambung pada Swiss. Yes. Kalau sambung pada Swiss, jadi salah juga. Ah, ha, nampak? Senang nak dapat markah, tapi senang juga nak hilang markah. Mm -hmm. Okay. Next, kita tengok. Uh, lukis alat tambah uh, ni menggunakan plat pencontoh. Kamu semua ada uh, template ataupun plat pencontoh. Pastikan guna sehabis mungkin. Jangan free hand. Jangan free hand. Mm -hmm. Ya? Uh, kalau free hand tu mungkin mungkin akan jadi salah ataupun mungkin akan ditolak kat mana-mana markah dia. Right. Okey? Alright. So, itu tentang lukisan elektrik. So, kita nak pergi yang kedua. Contoh aplikasi reka bentuk ruang dalam bagi sebuah kediaman. Jadi, nak jadi interior designer, dekat sinilah kita belajar. Ya. Ah. Ha, dekat sini, kita ada dua aplikasi. Satu, kita belajar lukisan perspektif. Baik. Dan juga, yang kedua, kita belajar lukisan reka bentuk ruang dalaman. Lah. Jadi, dekat sini dah bagi tahu. Dekat situ, ini merupakan ruang bilik tidur. Ha, ini katil, simbol katil daripada hmm. pandangan hadapan. Tingkap dan juga pintu. pintu. Okey. So macam mana nak lukis bagi murid-murid yang tak ada idea ataupun kurang ya Mula-mula awak unjurkan TS dulu ke garisan ufuk. Awak akan jumpa titik lenyap. Dekat sini dapat 0.5 dah. Ah ha, dah ada maka dah. Kemudian apa nak buat? Daripada titik lenyap, gariskan ke semua penjuru. penjuru. Tujuannya kamu akan membina dinding rumah. Baik. Ha, sebab awak masuk rumah, awak nampak dinding hmm. kiri kanan atas bawah. Okey. Kemudian kita tarik daripada dinding di bahagian dalam. Kesilapan murid dijawab, uh, biasanya murid-murid akan buat uh, dinding luar. Ah. Dinding luar jadi salah. Lah. Sebab kita masuk rumah, kita nampak dinding dalam dinding rumah. Dalam rumah Bukan dinding kat luar rumah. ya okey Kemudian kita teruskan dengan melukis pintu. Kita tarik pintu ketinggian yang sebenar pintu. Kemudian tarik ke titik lenyap. Sekali lagi, buat satu-satu bahagian. Jangan gari-gari. Lama-lama awak pun tak jumpa. Okey, tak jumpa arah orang kata. Okey, so ketinggian kat situ dah ditentukan, kemudian ambil kelebaran pada atas, pindahkan ke bawah. Dan satu lagi, pintu ni kalau awak nampak, ha ni lah dia. Lukisan tak nikah dia ni halus, dia nampak tu dia ada ke, dia ada dia ada kelebaran dia kan? Betul. Ha, dua-dua awak -dua, kena unjurkan. Ha, kena sama cikgu. Ha, kena samalah. Ha. Unjurkan juga. Ha, walaupun nampak cikgu halusnya dekat hujung tu, eh buat. Sebab tekniknya begitu. Okey, tekniknya begitu. Ha, okey. Kemudian seterusnya bila dah, dah siap pintu awak tu kita pergi kepada katil. So katil bawah ni adalah tempat tilam dia. Ni tilam dia. Yang atas ni adalah kepala katil. Kepala katil. Kepala okay. katil lah. Ah, ha, kan. Okay. Kita saya ni lajukan sikit. Okey. Nampak kat situ garisan kalau orang gaya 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 memang banyaklah garisan kat hujung kat situ. So kita dah dapat katil dan kita dah dapat lantai. Okey. Okay. kita biasa ending kan dengan tingkap ni terakhir lah sebab tingkap ni kat belakang. Hmm. Kalau kita lukis dulu mungkin dia, dia mungkinlah kata kita sebenarnya tutup tingkap. Ada bahagian yang tak nampak. Jadi salah pula nanti eh. Ya? Okey, so tingkap macam mana nak buat? Sekali lagi sama juga unjurkan ketinggian yang sebenar. Nampak dekat sini? ketinggian yang sebenar. Kemudian, oh sorry. Tarik pergi TL ke belakang, kan? Kemudian dekat dinding belakang ni baru kamu tarik dia straight. Okey, dia punya kelebaran kamu tarik pada atas. Yang ini pun agak agak pening juga bagi murid-murid bukan pening sebab apa. Dia banyak garisan, dia lupa dan tertinggal. Okey, kalau kita tengok kan saya lengkapkan dulu. Okey, tingkap ada tiga kat situ. Oh, Okey, tiga. Okey, tingkap tiga. Nampak dekat sini dua-dua garisan dia perlu unjurkan. Jangan, jangan tinggal yang itu. Jangan tinggal okay. itu panggil jenang jenang. okey jenang ya. Ha jenang pun kena unjurkan. Jadi barulah lengkap gambar kamu maka dapatlah markah 15. Okey. Ah ha, 15. Dan kemudian saya kenapa saya tunjuk biru dan merah? Merah itu merujuk kepada garisan binaan Bina, ya. Ah ha, biru itulah garisan objek. Ha, jadi, dah, lah, ha, dah siap dah nampak lah gambar-gambar yang sebenar. Kalau ini cikgu tak boleh kita nak padamkan juga kan? Macam Jangan padam. Jangan, jangan padam. Kan padam. Ha. Biarkan, biarkan pemeriksa tu pula pening tengok gambar. Dan yang paling penting sekali cikgu cakap, kalau ada yang garisan kita perlu unjurkan, unjurkan sahaja. Ya, Walaupun sekecil-kecil tak nampak pun ya, kita yeah, unjurkan betul, juga. Betul. Jangan tinggal satu penggarisan. Kalau hmm. tak nanti anda akan rugi markah. Ha, betul. Okay, terima kasih cikgu atas penerangan di segmen ini. Hai, saya pun dah rasa macam banyak sangat saya belajar hari ini sebab <laughs> setiap uh, tips dan panduan okey uh, kita akan uh, berikan kepada anda supaya anda terus berjaya dalam mata pelajaran okey dan sekarang ni kita nak dapatkan rumusan dari cikgu ke okey so, okey sebagai rumusan lah, dah lebih kurang beberapa minit uh, kita dah bercakap-cakap saya cakap ni mm -hmm. okey so sebagai rumusannya yang pertama sekali bagaimana nak menguruskan masa kamu okey untuk bahagian A kamu kamu luangkan lebih kurang 30 minit lah. satu soalan lebih kurang 2 minit dah jawab kalau lebih daripada 2 minit, skip, skip, skip. Okey, so bahagian B kita ada 120 minit. Jadi bahagikan kepada 5 soalan. Lebih kuranglah satu soalan 20 minit. Okey, lebih daripada 20 minit, awak terus je masuk soalan yang seterusnya. Jangan overspend dekat satu-satu soalan. Kamu akan tertinggal lagi. Okey, so untuk alatan menulis, bahagian A pastikan gunakan pen merah. Eh, sorry, sorry, sorry. Pen hitam ataupun pen biru. Okey, untuk bahagian A. Untuk bahagian B, gunakan pensel 2H dan juga HP. Okey, untuk soalan bahagian A, awak kena tahu, awak kena ingat. Untuk soalan bahagian B, awak kena faham, awak kena berlatih buat sampai awak berjaya. Okey. Okay. Yang paling penting, kita kena berlatih, berlatih, berlatih. Kita buat banyak latihan supaya kita dapat memahami dan kuasai mata pelajaran kita hari ini. Dan mungkin cikgu boleh berikan sedikitlah tips terakhir yang mungkin cikgu nak. Okey, semua anak murid cikgu kena ingat hari ini. Jangan lupa pada 29 Mac nanti. Ha, silakan, cikgu. Okey, so sebagai kata-kata akhir daripada saya, sebelum 29 hari bulan Mac, kita masih ada masa. So belajar memang melelahkan, tapi uh, lagi lelah kalau kamu tidak belajar. Okey, so kita masih ada masa menuju 29 Mac. So gunakanlah masa yang kamu ada itu untuk melatih diri awak sehinggalah awak betul-betul mahir buat. Okay, So itu saja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Sesungguhnya yang baik itu pada Allah dan yang lemah itu pada saya sendiri. Dan yang benar itu pada 29 hari bulan Mac 2022 jam 2.30 petang. Okey, baiklah. Terima kasih Sheikh Guru atas segala perkongsian yang diberikan pada hari ini. Dan kalau tadi cikgu cakap belajar memang mele melelahkan Melelah. tetapi kemanisan yang akan wujud nanti itu pasti akan membuatkan anda gembira. Okey. Dan jangan lupa untuk teruskan uh, ulang kaji, berlatih betul-betul supaya kita dapat sama-sama menjawab dengan cemerlang. Okey, kalau nanti kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye.